ิ้มลิ้มลิ้มลิ้มลิ้มทางในก็ถูกลาลาลาเจ๊เก๊วิดีโอวิดีโอวิดีโอวิดีโอสเตตัสสเตตัสสเตตัสสเตตัสดูว้าวไปเนี่ยลิงอะไรตัดหลังไงตึงนะตักกูเลยตึงอะกูตักไม่ได้มาดับหลังกูเลยมาดับด้านนี่ฮ่าฮ่านี่บอกถูกSudah sampai di Kelong Kupang Kolam 1 eh. Tengok nampaknya semua pemancing tak sabar dah nak dapat ikan first. Ikan first loceng ada dapat hadiah. Kita dapat hadiah. Okey, beratur beratur. Tunggu tunggu siren dulu. Bukan naik dulu mancing dulu. Sunset depan ni. Depan ni kita tengok sunset. Okay. Semua siap. Dah. Clear sunset sini. Jangan tu kena ada. Ada dia tu. Kan. Steady. Akhirnya steady. Sampai ke destinasi. Wah. Berapa bulan? 13 dia siapa naik 1 sampai 6 double point. Kira 2 ekor. Sebab mencabar.
kita nak tunggu bot nak sampai, nak balik. Gambar video tolong masuk dalam ni. Video-video semua.